Bagi menyembunyikan identiti, sekumpulan lelaki nekat membakar sebuah kereta yang digunakan mereka untuk mencuri kerbau sebelum melarikan diri. Kejadian pada 6 pagi itu berlaku di Kampung Desa Baru Purun di Temuloh, Pahang semalam. Difahamkan sebuah daripada 4 kereta digunakan mereka rosak dan tidak dapat dihidupkan ketika cuba melarikan diri. Pengerusi Majlis Perwakilan Komuniti Kampung MPKK Desa Baru Purun, Muhammad Sabri Abdul Rahman berkata, kejadian disedari penduduk yang kebetulan lalu di kawasan itu. Seekor kerbau yang cuba dicuri berjaya dirampas semula oleh penduduk.